Puisi ini bertajuk Melayu. Okey. Melayu. Melayu artinya lari, berhijrah dan menyendiri, meninggalkan segala realiti, berpecah, bersepah teranjang dan lupa diri. Melayu berpecah, retak merkah menanti belah. Luka parah berdarah, sudahnya punah akibat maki hamun dan juga sumpah serana. Itulah Melayu kini. Soal budi sudah diketepi, perpaduan dah tak perlu sama sekali. Kerana apa? Melayu lebih mengutamakan parti daripada segala-galanya. Orang lain bertahu Melayu telah kehilangan wibawa. Tuntutan demi tuntutan terus diserah dan dibawa. Nanti Melayu ni tinggal apa aja? Semua dah hilang. Semua dah hilang hati dan jiwa. Melayu, janganlah berpecah terus. Tegakkan ukhuwah dan pekerti halus. Berkongsilah kita dan rasa agar negara terurus. Melayu, hentikan perang dan sarungkan kembali keris yang terhunus. Melayu, masih belum terlambat. Melayu, jangan jadi sesat. Kalau terus bergaduh, kita jadi bangsat. Apalah erti kalau tinggal pada kita hanya cakap. Bersatu dan berpadu, ketepikan sengketa, jangan terus beradu. Sudahlah kita berbala. Jangan kalah, bangsa jadi abu. Eratkan ikatan, kuatkan pegangan, dan marilah kita bina Melayu yang satu. Puisi ini adalah puisi yang ditulis oleh Ahmad Zaid Hamidi pada tahun 2000.